liga. Ya tuh liga tuh sah. So, satu ni je lah. Nak satu ke apa? Satu sedap juga Sean. Haa, dah nak lah. Ya awal lah. Ya, ni 8. 6 mungkin. Boleh ya? Gelak! Orang berperang dia mabuk. Eh, WM. WM lah, fuck. Remnant fleet reinforcements inbound. Ah, orang sudah start dah camping. Oi, semua ke atas, semua ke atas. Stop. Got one. Got one dah ada. Got one. On the ground. Just one. Probably not the big one. One. Fuck you, grey hair. Grey hair. Okay, rooftop. Ah, pantat! Bro, dah uji. Thank you. Kalau buka shield lah tu, celaka tu. Eh, mana ni? Apa? B betul lah. Mana? Mati. Mati. This guy bukannya bunuh Grand pun dia berupa yet jadi tadi. Laka tu. Sector A is clear of remnant fleet forces. Where the fuck is the bell? Oh, hard way. Hahaha, waduh. RM5 jadilah. Saat ini kami tengah ke ni. Babi, aku nak mili. Demi. Dia letak tarik dekat bank, bro. Kimak tu tak nak, tak ada cermin main foto. Dua tarik tu depan aku. Babi, ada KP kat atas tu tembak tadi tu lagi. Tengok aku. Bodoh sial ni, dia duduk dalam kampung. Kampung pula. Lobang. Siapa tu? Seekor lagi tu. Dekat tu bro. Oh. Astagfirullahaladzim. Aku pijak. Dah main game belum? Dah. Oh,
Oh ni banyak gila. Ay, tak kena lah ni aku. Ukimak betul. Korang kat ni? Aku tak pergi. Kenapa dia spawn dekat dengan aku? Saya bodoh, saya kebunuh dia ni. Terus peluk belakang aku. What the fuck? Kenapa spawn is that? Do we have any- Your Titan is ready, pilot. Standing by for your call. Copy that. Stand by for Titanfall. Kat belah ujung sana dulu. Dia duduk belakang tu dah. Oi, tak kena. Oh, no. Sector A is clear of remnant fleet forces. Mana, mana, mana? Saya pergi dulu lah, saya pergi dulu lah. In front of you, hantu, on the ground. Alah, kacau, buntut. Inside the cave. Ayo, inside the cave, you buntut. So, kacau, balik kena, kena ya buntut. Hei. Wey, Allah, jangan lupa. Jangan aku lompat, terbetis, betutup. What the fuck? Literally aku pergi depan base dia tutup tu. Sila aku tu. La ilaha illallah, mana celaka dah gemar aku ni. Hey fusion, enemy sighted. Alah, bunyi yang kacau. Kadu kata dah, putuh. Banyaknya pilot tembak aku, like what the fuck. Aku nak 100 lebih ni. Pendek lah, penting. I got it. Ada ion kat aku lah, lepas kerja aku. Tak lah, aku heading to you lah. Ada ion kerja aku. I'm alone with the fusion. Ooh. Betul, Raiden tu dia sendiri tau. Mana eh? Tunggu M. Tunggu tempat bank tujuh. Dek tu aku tinggal 36 man. Aku dapat ratus tu dapat. Bro aku 600 bro gone. Depan aku tinggal 4 orang Titan dengan tarik ni bro. Eh tak baik dulu tarik. Apa? Buka dalam situ bro. Semua enggak lah. Ini perawan bank dalam, bank dalam ni. Where the hell did they?
Kena bunuh turret dulu lah. Turret tu annoying as fuck lah. One turret down tadi. Alah, aku sampai kat turret. Eh pun bangnya untuk pergi. Mana nak menang pun kucing. Dua kali tu patah betul lah. Mana turret ni lah. Ilah ilah Allah. Ya kena bodoh. Tak pernah kena drama stress lah main. Main attrition lah. Main attrition main lah abang. Eh shush. Alah main lain drama. Call it when ready. Copy that. Stand by for Titanfall. Eh, alah, leap. Terima aku ni. Oh, celaka ni bangai. Diorang ni dah jadi apa, dah faham dah cara mainan diorang. Kalau hilang sendiri lah dah lupa. Kau throw on 2 Titan lah. Yup, 6 lari jadi ni juga. Eden kami ni Titan ni tau. Auto. Auto. Me go. Eh, kau ni main Titan. Rehab kat belakang tu eh. Oh shit, $400. Damn it. Alah, semua camping kat sini pantat betul lah. Oh, that's close. Dia camping 2 orang lah camping kat bank. Kan aku nak menang macam ni sel. Itu kan bel situ. Ya Allah. Mana Titan aku? Hai. Oh, takut. Masuk ke 300 sudah menang sih. Aduh, hai Allah. Dan. Dua orang mati. Lagi dua orang. Okay, cool. One more je. Kerehat. Kerehat sembunyi tu. Mana Titan? Ha? Dia dalam Titan tu. Shoot that thing, shoot the ship. Oh, masuk dalam. He's already inside. Dah masuk. Okay lah, 2-1-2, it's not like you're the last. Ada juga bang in. I know, I'm stressed. I'm the last one. Stress, stress. I pegang duit banyak-banyak sampai memang main tutup. Fuck. It's not one time or few time tu lah stress. Memang, switch channel kan.
Attrition. Eh, Asri marah kan, attrition 20 kill terus. Kalau lawan dapat dia tak dapat kot.